Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Kali ini kita akan bincangkan pula mengenai satu subtopik iaitu radical ataupun set. Okey, baik. Kita lihat dekat sini, berikut adalah beberapa contoh yang merujuk kepada radical dan juga bukan radical. So, set 2 misalnya, set 3, uh, set tujuh belas empat dekat sini kan ataupun dia sama dengan tujuh belas kuasa satu uh, perempat so ini adalah uh, kita namakan bentuk-bentuk radikal yeah? uh, ataupun set lah tetapi yang bentuk bukan radikal adalah uh, dia asal dia dalam bentuk set tetapi uh, dia setara dengan satu nombor contohnya set empat is equal to 2 ataupun yang ini dua puluh tujuh kuasa satu perempat is equal to 3. So, ini adalah bentuk bukan radikal lah. Sebab kita dapat ungkapkan dia dalam bentuk uh, ah, dalam satu nombor. Tapi yang atas ini, ini semua adalah bentuk radikal. So, dan, dan yang keduanya, kebiasaannya bentuk radikal ini, set ini, kita akan ungkapkan dia dalam bentuk terringkas. Yang paling ringkas lah. Misalnya, set 18. So kita boleh ungkap dia sebagai berapa? 2 kali 9 betul tak? 2 kali 9 dan dia adalah setara dengan 3 darab set 2. So sama juga dengan contoh yang ini set 48 dia adalah setara dengan 4 darab set 3. Ini kebiasaannya ya. Kebiasaannya set kita perlu ungkap dalam bentuk yang paling ringkas. Baik, berikut adalah uh, petua radikal ada beberapa dekat sini ada ada lima ada lima petua dekat sini yang kerap kita gunakan baik kita akan explore satu-satu yang pertama sekali adalah hasil darab set ya hasil darab set jadi kita akan perhatikan ya nombor 1 ini dengan nombor 4 ini ada perkaitan ya nombor 1 dan nombor 4 ada perkaitan sebab kedua-duanya melibatkan pendaraban bagi dua set ya dua set so jadi yang nombor satu set darab set tetapi nilai dia berbeza satu ni a satu ni b maka kalau dia hasil darab aa, bagi dua set maknanya kita boleh darab terus nombor tersebut ya yeah? darab terus nombor tersebut contoh set 2 darab set 10 ya yeah? set 2 darab set 10 sama dengan set 20 nampak tak 2 darab 10 kan set 20. So ini kalau pendaraban bagi dua nombor yang berbeza. Tapi kalau kita nak darabkan dua nombor yang sama, a dengan a nampak tak ini? Ya, yeah? ha, contohnya macam ni. Uh, set oh ada contoh kat sini. Ini ya. Yeah? Ha uh, yang sebelah kanan ni. Nampak tak? Set 10 darab set 10 sebenarnya kita terus boleh dapat uh, boleh dapat jawapan sebagai 10 je. Ya, yeah? uh, so sebab itu kita kita nampak kat sini set A darab set A sama dengan A yang ini set 10 darab set 10 sama dengan 10 so cara dia macam ni lah saya besarkan sikit kalau nak buat sedikit pengiraan kita akan tulis dia macam ni 10 10 maknanya 10 darab 10 ya yeah? ah, 10 darab 10 kita boleh ungkap dia sebagai 10 kuasa 2 dan jangan lupa kita boleh permudahkan dia set ini ini adalah kuasa 1 per 2. Jangan lupa kat situ. So, dari sini kuasa ini kita boleh ringkaskan dia. Kita boleh cancelkan 2 dengan 2. Maka hasilnya adalah 10. So, dipermudah uh, cerita. Maksud dia, kalau kita ada hasil darab bagi 2 set, bagi nombor yang sama, kita akan dapat nombor tersebut. Exactly nombor tersebut. Ha, tak perlu pengiraan yang macam ini. Ha, tetapi kalau dia berbeza, Contohnya sini 10, sini uh, 4. So maksud dia 10 darab 4 lah, set 40. Ah ha, macam tu. Okey. Okey, itulah. Itu adalah penjelasan bagi yang nombor 1 dan nombor 4 Eh. Nombor 2, ini adalah bahagi. Set bahagi set. Set A bahagi set B. So kita boleh ungkap dia sebagai set semua bagi A bahagi B. Ah ha, so macam tu. Ha, so, dekat sini dia bergantung. Kalau A dengan B ini. Okey, contohnya macam ni. Kalau A ni 4, B ni 2. So, maksud dia ni 4 ni 2. Maka sebelah sini akan jadi 4 bahagi 2, betul? Kita ringkaskan, kita akan dapat 4 bahagi 2 sama dengan 2. Maka hasilnya adalah set 2. Setuju? Okey. Dalam situasi yang lain, kalau katakan sini, A ini empat, B ini tiga. Ini empat, ini tiga. So, maksud dia, dekat sini adalah empat per tiga. Betul? Empat per tiga, ya? Yeah? Baik. Kalau soalan itu, um, dia meminta kita untuk simplify. Permudahkan. Ha, ah yeah? ya? Permudahkan. So, maksud dia, kita nak permudahkan empat per tiga. Ya, yeah, empat per tiga. Sebab so, dia, kita nak permudahkan set empat per set tiga. Ha, macam tu ya. Set empat per set tiga. Ataupun kalau set empat tadi tu adalah sama dengan dua kan. So, dua per set tiga. So, bila kita nak permudahkan, biasanya kita tidak akan membiarkan bahagian bawah ini ataupun disebut denominator ini dalam bentuk set. Kita akan clearkan set tersebut. So jadi kita kena darabkan dengan something supaya set dekat bahagian bawah ini terhapus. Kalau set tu berada dekat atas tak ada masalah tetapi kebiasaannya set kita tidak akan biarkan berada di sebelah bawah. Okey, so nanti kita akan bincangkan dia dia ada hubung kait dengan conjugate dan sebagainya. Okey. Habis yang itu, uh, yang nombor tiga pula adalah Uh, jika set ini dia melibatkan operasi penambahan dan penolakan. Jadi untuk membolehkan operasi itu jadi lebih mudah kita kena perhatikan satu ciri penting. Iaitu set yang ini set berkenaan di sini mesti sama. Kita kena selaraskan supaya set ini sama. Sebab apabila once set ini sama maka kita boleh just simply tambah atau tolak a dengan c ni nampak tak okey ha ini ciri-ciri penting ya ini untuk penambahan dan penolakan sahaja ya so nanti kita lihat contoh cuma ingatlah ya kita kena selaraskan kena pastikan terlebih dahulu set ini sama baru kita boleh cerita untuk tambah ataupun tolak Okey, habis yang nombor tiga. Yang nombor empat, yang nombor empat ini, ini adalah pendaraban. Baik, saya nak jelaskan, no, eh, nombor lima ya. Eh. Nombor lima ini, dia adalah merupakan satu bentuk yang kita namakan conjugate. Ya, yeah? ini, yang ini, yang sebelah kanan ini adalah merupakan conjugate bagi yang kawan ni. Haa. Alright. So jadi cuma kita nak bagi tahu yang jika dia melibatkan bentuk conjugate macam ini, nampak tak? Dia bendanya sama je. Ya, yeah? set A and eh, no. set A set B, ini pun set A set B juga. S sama je. Cuma operasinya sahaja satu penambahan, satu penolakan. Okey, kalau bentuknya ben macam ini hasil akhir dia, dia sebenarnya kita boleh kira secara manual. Tetapi kalau kita nak mudah, hasil akhir dia adalah A tolak B. Boleh? A tolak B. Semudah itu je. Ha, tapi kena pastikanlah semua-semua ini mesti uh, set ya. Dia tak boleh ada tinggal nombor dekat luar kat sini. Contohnya uh, 2A tambah 2B. Ha, so tak boleh ada nombor tertinggal dekat luar ni. So, kalau ada nombor tertinggal dekat luar ni, kena darab masuk. Kena pastikan semua itu di dalam set, then baru kita boleh cerita A tolak B tersebut. Boleh? So, A tolak B ni bermaksud segala-gala yang ada di dalam set tanpa ada satu pun tinggal dekat luar. Then, baru kita boleh ambil hasil sini tolak dengan hasil dekat sini. Dan kita akan dapat semudah A tolak B sahaja. Nah, nanti kita akan lihat contoh Eh? um, ok dekat bawah ini uh, ada saya catatkan sedikit um, beberapa perkara yang kena avoid ini kena elakkan sebab kadang-kadang kita tersilap apabila kita buat pengiraan yang pertama adalah dalam uh, untuk operasi penambahan kita tak boleh buat macam ni sebab dia sama sekali tidak akan setara contohnya set 2 tambah set 3 kita tak dia tak sama dengan set 5 tak boleh tambah macam tu ya eh? tak boleh, darab kita boleh cerita kalau um, set A darab set B, ya betul set A darab B yang itu betul, tapi tambah tolak tak boleh ha, ini kena ingat ya, eh? yang pertama yang B pula yang kedua pula, yang ini ini nampak macam logik betul tak so ini kan darab <coughs> tadi kita dah belajar, kalau dia darab kita boleh darab kan so negatif A darab negatif B dapatlah positif ab betul tapi jangan lupa yang sebelah kiri ini nampak tak ini square root of minus a ini ini adalah nombor kompleks ya yeah? so itu cerita lain ya yeah? so sebab itu dia tak jadi dia tak dia tak sama dengan square root of ab so ini kena take note dan yang ketiga adalah yang ini yang ni ya yeah? so kalau kita ada um, uh, square root of a set a Tambah set B misalnya. Kuasa 2. Dia tak sama dengan yang ini. Apa yang perlu kita buat dalam C ini. Kita kena kembangkan. Secara manual. So we need to expand. Kena kembangkan lah. Dan kita kena harapkan satu persatu. Dia tak jadi. Kalau kita just. Uh, ini kuasa 2. Tambah ini kuasa 2. Tak boleh. Salah. So kena take note ya. Yeah. Baik. Um, selesai yang itu. Kita lihat satu contoh. Okey yang perkara, belum contoh lagi uh, kita nak bincang mengenai conjugate uh, ini yang saya sebut tadi kan uh, sekejap, tengok yang ini yang ini dalam kita punya petua untuk set, salah satunya yang nombor 5 tadi, ada saya sentuh kan yang nombor 5 ini, saya sebut ini adalah conjugate kan baik, kita lihat contoh ini dia, conjugate dia so, kita katakan ini dan ini adalah conjugate antara satu sama lain nampak eh bila sebut conjugate dia um, uh, dia melibatkan plus minus so kalau kawan ini tambah maka conjugate dia adalah tolak boleh okey contoh kalau belah sini tolak maka conjugate dia adalah tambah dia adalah saling bertentangan ya yeah? positif negatif itu it depends kalau sini negatif maka conjugate dia adalah positif kalau sini positif conjugate dia adalah Negatif Boleh Dan Saya dah sebut tadi Kalau dia merupakan conjugate Bila kita nak darab Senang sahaja Ambil sahaja Apa-apa Yang berada di dalam set ini Ya yeah? So A Tolak B So contoh Nampak tak kat sini Nampak tak kat sini Set 10 Tambah set 2 Kita darabkan dengan conjugate dia Set 10 Tolak set 2 So kalau Ini Bermaksud kedua-dua ini adalah saling konjugit antara satu sama lain Maka bila nak dapatkan jawapan dia Kita hanya ambil 10 tolak 2 dapat 8 Itu sahaja yang kita perlu buat Boleh? Ha, alright Ok kita lihat satu contoh Tapi bukan konjugit lah Yang konjugit kita bincang ada contoh lain Baik soalan dia Dapat dah ini Simplify Permudahkan 7 set 3 tambah 5 set 12. Nampak tak macam ni? Dan saya bulatkan set 12 tu. Okey. Sekarang ni, dia kita melibatkan operasi apa? Operasi penambahan kan? Baik. Cuba kita lihat properties set tadi sekejap. Ini dia tuan-tuan dan perempuan. Nombor 3 ini. Bila dia melibatkan operasi penambahan ataupun penolakan, satu ciri penting yang kita kena ensure adalah set ini mesti sama. so, kita kena selaraskan to make sure set ini sama then baru kita boleh cerita. Baru kita boleh tambahkan A dengan C ni kan. So, sekarang ni kalau uh, kita lihat kepada contoh sekejap. Apa yang kita nampak sekarang? Kawan ni setiga. Yang ini set 12. So kita kena cuba kita pecah-pecahkan set ini. Kita boleh selaraskan tak set antara yang ini dengan yang ini supaya ada benda yang sama. Jawapannya boleh. So jadi kita lihat kita tengok contoh dan jawapan dia. Nampak tak? 12 ini kita boleh ungkap dia sebagai 4 darab 3. 12 kan? Jadi nampak tak? Uh, baris kedua ini saya pecahkan kepada dua bahagian. Benda ini sama ya. Benda ini sama. Kita boleh saling pecah macam ni. Ini adalah salah satu daripada petua set tadi tu. Dan dari sini kita dah boleh nampak set 3 tu muncul. Nampak tak? Belah sini ada set 3. Yang kawan ini pun dah ada set 3. Nampak? So, kita dah dah nampak pattern dia sekarang ni jadi bila dah ada set tiga set tiga kat sini kita dah jadi senang. Maka yang baki kat sini kita selesaikan lah. So set empat sama dengan dua kan? Dua darat lima sepuluh. Nampak? So dari sini kita dah boleh nampak dah. Yang saya gerakkan mouse ni kita dah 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 boleh nampak dah set 3 pun dah selaras nampak tak set dengan set dah selaras maka kalau dia dah sama kita hanya boleh terus tambah 7 dengan 10 itu kita dapat 17 boleh so it, dekat sini ada sedikit penerangan ya eh? di sebelah kanan ini macam mana kita dapat jawapan tu tapi penjelasan dia macam tu the idea is kita kena cuba selaraskan set supaya ada benda yang sama untuk tambah tolak eh untuk tambah tolak Okay, we go to our next example sekali lagi nampak ni permudahkan so ini nombor yang lebih besar dan di, dan dia melibatkan plus minus tak kisah dia plus minus ke nombor besar ke itu cerita lain yang penting adalah jika dia melibatkan plus minus maka seboleh-bolehnya kena ada um, set yang sama so jadi set yang paling kecil sekali adalah set 5 kat sini kan ini set 20 ni set 80 boleh tak kita ungkapkan 20 ni ada ada 5 kat situ boleh kan ha, 5 darab 4 20 kan so ada 5 kat situ yang ini 80 ni 5 darab berapa 5 darab 16 kan so ada 5 juga so kita perlukan 5 tersebut nampak tak idea dia ok jadi mudah cerita macam ni lah nampak ya 80 ini yang saya bulat-bulatkan ni sama dengan 16 darab 5 yang 20 ini adalah 4 darab 5 so 5 dah keluar tau ya yeah, 5 dah keluar jadi kita pecahkan sikit ya yeah. kita pecahkan dia yang macam ni dan juga yang ini dan kita akan uh, kita akan nampak set 5 dah ada set 5 dah ada set 5 dah ada dan operasi ni adalah plus minus jadi nombor yang lain tu kita perkemaskan kita kiralah set 16 sama dengan 4 4 darab 640 sama dengan 2560 ini set 4 sama dengan 2 2 darab 10 20 nampak so dari sini kita dah boleh tersenyum sebab kita telah pun dapat uh, set 5 uh, so maksudnya kita dah selaraskan semua benda ya yeah? set tu dah sama semua kan So, bila dah sama, kita just simply boleh plus minus apa-apa nombor yang dekat luar ni. So jadi kita dapat 2560 Tolak 20 Tambah 4 Darabkan dengan set 5 Dan ini adalah hasil dia Boleh? Ok good Now we look at another example Ah yang ini Ok kita nak permudahkan Ini benda mudah saja. ya? Yeah? Nak permudahkan Set 7 per 3. So, bentuk ini sebenarnya set 7.3 kita boleh tulis sebagai apa? set 7 per set 3, betul tak? Set 7 ya, yeah? set 7 per set 3. So, tadi saya pernah sebut kalau kita nak permudahkan set ataupun radical dalam bentuk macam ni, kita biasanya kita tidak membiarkan denominator itu dalam bentuk set ya yeah. kita tidak akan membiarkan denominator itu uh, dalam bentuk set denominator dia merujuk kepada yang pembawah ini ah. jadi apa yang perlu kita buat kita kena darabkan so jadi nampak tak set saya nak darabkan dengan apa saya darabkan dengan set 3 ya yeah. ah. sebab sebelah kiri ini sebelah bawah dia adalah set 3 sebelah atas adalah set 7 betul so kita tak nak set 3 ya kita tak nak dalam bentuk set sebab itulah kita darabkan sebelah bawah ini dengan set 3 kalau kita darabkan sebelah bawah ini dengan set 3 sebelah atas pun kena darabkan dengan set 3 juga sebab itu kita dapat yang ini boleh Haa. so ingat ya Haa, macam ni eh bila saya darabkan kita dapat macam ni so ki kita kena ingatlah uh, set 3 darabkan dengan set 3 nombor ni sama maka kita dah dia adalah sama dengan 3 saja. sekejap saya tunjukkan properties dia yang ini nampak tak yang ni yang ni tadi kita dah bincang masa awal-awal tadi kan set A darab set A sama dengan A set 10 darab dengan 10, uh, darabkan dengan set 10 dapat 10 kalau set 3 darab set 3 kita dapat 3 nampak tak set itu terhapus ok set itu terhapus sama dengan contoh tadi ok so kita kena darabkan dengan set 3 lah belah sini supaya set, uh, set ini terhapus set 3 darab set 3 dapat 3 kan So, terus dapat tiga. Ha, uh, ini ini Cara ini pun boleh juga. Ya, yeah. so dia bergantung kita nak selesaikan dengan cara yang macam mana. Semuanya boleh. Okey, so jadi maknanya bila kita selesaikan, kita dapat sebelah bawah ini definitely kita dah dapat tiga kan. Tiga yang belah atas ini kita kita darab je lah. Kalau boleh permudahkan, kita permudahkan. Kalau tak boleh, kita just leave it as it is. Ha, so macam tu. So last kali kita dapat set 21 per tiga yang penting yang sebelah bawah tu dah tak ada set atas set tak ada masalah boleh alright so kita pergi another example ok ini conjugate ok ini conjugate so soalan dia adalah permudahkan simplify 1 plus set 3 over 1 minus set 3 so macam ni so sekarang ini um, kita lihat So, sebelah atas ada set. Sebelah bawah pun ada set juga, betul? Dan kita, kalau boleh, kita nak hilangkan set sebelah bawah. So, sebab itulah, kita akan pertimbangkan yang sebelah bawah ini. So, sekarang ni, ini ada satu tolak set tiga. Ya, yeah? 1 satu tolak set tiga. So, jadi conjugate dia adalah berapa? Conjugate dia adalah satu tambah set tiga. Betul tak? Ah, So, maknanya, yang sebelah bawah ini kita kena darabkan dengan 1 tambah setiga 3. Okey, harus ingat ya. Yang kita nak darabkan ini, dia tidak bergantung kepada yang atas tau. Ya, ini secara kebetulan sahaja kita nampak kita kena darabkan dengan 1 tambah setiga 3 kan. Ha, sebab kita kena lihat yang bawah ini. Yang bawah ini 1 tolak setiga 3. Conjugate dia adalah 1 tambah setiga 3. Kebetulan sama dengan atas. Kebetulan saja ya. Ha. So, jadi uh, kalau sebelah bawah ini kita darabkan dengan conjugate dia iaitu 1 tambah set 3 maka yang atas pun kena darabkan juga dengan 1 ta satu tambah set 3. So, jadi dia akan jadi macam ni lah. Nampak tak? Yang kalau biru ni. Ya. Yeah? Ha. Uh, fokus kita adalah di disebel sebelah, di sebelah bawah. Ya. Yeah? 1 tolak set 3. Maka each conjugate gonna be 1 plus set three. So kalau kita darab sebelah bawah dengan 1 plus set 3 Jangan lupa atas pun kena darabkan juga dengan 1 plus set 3 Sebab itu kita dapat as a whole Benda ni wujud dekat sini Nampak tak? Haa Ok So jadi Yang sebelah bawah ini Adalah conjugate dia kan? Jadi kita boleh guna properties untuk conjugate Yang ini dia tuan-tuan dan puan-puan dalam kotak ini Nampak? Nampak tak yang ini? Maka kita just boleh ambil simply A tolak B saja. Ya. Yeah? So maknanya 1 tolak 3. Ya. Yeah? 1 tolak 3. Terus terus kita boleh dapat. So kalau 1 tolak 3 sama dengan negatif 2. Nampak tak kat sini? Nampak tak jawapan ni? Ok. Ah, so macam tu. Alright. Yang sebelah atas ini pula, ah, ini kena expand. Kena kembangkanlah. Ya, kena kembangkan, kena darab satu persatu Contohnya, satu kena darabkan dengan satu Satu darabkan dengan set tiga Set tiga darab satu Set tiga darab set tiga So, ini kena buat satu persatu Jangan buat salah kat sini ya Jangan buat salah kat sini Kembangkan satu persatu Gunakan apa-apa properties untuk set yang mana-mana perlu Dan akhirnya kita akan dapat yang berikut Empat tambah dua set Dan from here kita lihat adakah kita masih boleh simplifykan dia ya boleh so kita boleh simplifykan simplifykan dia akhirnya kita akan dapat jawapan berikut ya yeah? negatif 2 tolak setiga boleh okey kita ada satu lagi yang ini ah ha, diminta permudahkan so kita cuba analyze dulu tengok ya yeah. kita ada sebelah atas Ha, kita punya numerator dan kita ada denominator so sekarang ni kita akan gunakan denominator ini. apakah kita punya conjugate so sekarang ni kita ada 2 set 3 tambah 5 set 2 betul maka our conjugate adalah 2 set 3 tolak 5 set 2 boleh tak itu adalah kita punya conjugate maka sebelah bawah ini, kena darabkan dengan conjugate tadi tu maka jangan lupa sebelah atas pun kena darabkan benda yang sama sama je kat sini okey saya tunjukkan nampak nampak tak kat sini yang kali biru ni perhatikan bahawa dia langsung tidak ada kaitan dengan yang atas ni kita hanya play around dengan yang bawah ni sahaja so look for its conjugate which is ini So, kalau sebelah bawah kita darabkan dengan kawan ni, maka atas pun kena darab dengan benda yang sama. Ini mesti sama ya, kedua-dua ni. So, bila dah dapat ini, then baru kita boleh cerita. <coughs> ha. So, and of course, yang belah atas ini, ya, yeah? ini dengan ini kena darab manual. Kena expandkan elok-elok. Contohnya, 3 set 3 darabkan dengan 2 set 3 lepas tu 3 set 3 darabkan dengan negatif 5 set 2 negatif 2 ah uh, negatif 2 set 2 darabkan dengan 2 set 3 negatif 2 set 2 darabkan dengan negatif 5 set 2 ini kena buat manual ah uh, so. cuma yang dekat bawah ini kita boleh guna rumus akan tetapi hati-hati cuba kita lihat dia masih ada nombor dekat luar ni nampak tak dua ni so kita kena masukkan dalam ya yeah? kena masukkan dalam so sebenarnya dua set tiga ni setara dengan apa dalam satu set saja dalam satu rumah saja so saya terangkan kat sini kalau nak mudah ya yeah? dua set tiga ini dia sebenarnya setara dengan set 12 cara dia macam ni ya yeah? ha, kalau kita nak guna cara ini pun boleh yeah? ini tak ada masalah ha ini pun kita guna kembangan kalau kita perhatikan dekat bawah ni, kita guna kembangan pun boleh juga. Tak ada masalah. Pun boleh. Cuma kalau nak cepat, kita boleh guna um, one of the properties bagi set tadi tu. Nah, cuma syaratnya adalah, dia tak boleh ada nombor kat sini. Ni, no, semua ni kena berada di dalam set. Jadi, 2 set 3 is equal to set 12. Sementara, 5 set 2 is equal to set 50. Jadi, 12 ini adalah set 12, ini adalah set 50, maka 12 tolak 50 settle. Nampak tak kat sini? Ni, 12 tolak 50 adalah cara yang saya terangkan tadi tu. So, kita dapat negatif 38. Alright? So, yang itu. So, itu cara kita nak dapatkan dia punya nilai dengan cepat. Nah, kalau tak nak, kita boleh darab satu persatu lah. Ya, yeah, darabkanlah 2 set 3 darab yang ini Lepas tu 2 set 3 darab dengan yang ini pula 5 set 2 darab yang ini 5 set 2 darabkan dengan yang ini So jawapannya sama je ha. Ok So cuma bila kita lakukan pendaraban tu Kena lakukan dengan cara berhati-hati ya. Eh. Jangan buat kesilapan ketika kita mendarabkan Kembangan yang ada dekat sini So and lastly bila sampai sampai dekat sini kita cuba tengok ya sama ada boleh kita simplify or not. So dan jawapan akhirnya adalah seperti yang kamu nampak dekat sini. Okay, okay. And uh, the rest of the question kita ada tiga contoh lagi dan contoh-contoh ini adalah uh, saya terangkan bagaimana uh, penggunaan kuasa dua kita gunakan. Ya, ha, dalam contoh ini dia bukan permudahkan. Dalam contoh ini dia minta kita selesaikan. So solve yang ini. Bermaksud bila sebut solve, maksud dia kita nak tentukan nilai x. So macam mana kita nak buat dekat sini? So dalam hal yang ini untuk equalities ya, seperti macam ni, maknanya kita boleh kuasa duakan kedua-dua -dua belah. Boleh? Kita kuasa duakan. So maksud dia kita kuasa dua kan sebelah kiri kita kuasa dua kan sebelah kanan boleh dan kita expandkan dia ha jadi jadi kita akan dapat bentuk macam ni <coughs> yang ni ya yeah? chat ini kuasa dua ke belah so jadi bila kita kuasa dua kan sebelah kiri kita dapat yang ini kan ha so ini kita tak payah expand lah sebab kita dah tahu dah square root of x plus 1 is equal to yang ini kan kuasa 1/2 kan Ha, so jadi ha, dekat luar ni ada kuasa dua. So jadi dengan erti kata lain kita boleh cancelkan kuasa dia dan kita exactly kita dapat x plus 1 dekat sini. Ha, cuma yang sebelah kanan ini apabila kita kita kuasa dua kan maksudnya kita kena buat kembangan. Ini dia tuan-tuan dan -tuan, puan dalam kotak yang ni. Lihat ya. Eh? Kena buat satu persatu. Ha, so jadi bila kita buat peneraban satu persatu kita kumpulkan kita tengok yang mana yang kita boleh buat dan kita mudahkan dan akhirnya kita akan dapat 9 tolak 6 square root of x plus x yang ni eh ha, ini kita ambil copy and paste dekat sini ha, nampak so apabila kita permudahkan kita akan perhatikan kita akan jumpa peringkat yang ni iaitu square root of x sama dengan 4 per 3 Sampai dekat sini, kita kena kuasa duakan sekali lagi. Kedua-dua belah. Sebab kita nak matikan square root ni. Ya? Yeah? So, bila kita kuasa duakan kedua-dua belah, yang ni, ini kena kuasa duakan, kita dapat X saja Dan kuasa duakan sebelah kanan ini, kita dapat 16 per 9. So, maksudnya kita kena kuasa duakan dua kali. Yang pertama, pada mula-mula ni. Yang kedua, pada akhir ni. Boleh? Okey, itu adalah cara macam mana kita menggunakan uh, kuasa dua pada kedua-dua belah uh, bila berdepan dengan set. Okey, another example adalah ini. More or less is the same, tapi bentuk yang macam ni. Apa yang perlu kita buat? Okey, untuk yang ini ada dua cara. Yang cara pertama, kita boleh kita kena follow cara contoh yang ini. Nampak tak? Nampak tak dekat sini? Dekat contoh kat sini, kita perhatikan kita ada dua set betul tak? Set yang ini dengan set yang ini. Tapi, satu sebelah kiri, satu sebelah kanan. Lepas tu, kita baru kita buat kita kuasa duakan kedua-dua belah. Maksud dia, square root ini terasing antara satu sama lain. Nampak tak? Contoh yang ni, ini tak terasing. Dia masih <coughs> berada pada satu belah yang sama. So kita ada dua cara. Sama ada kita kekalkan macam ini, kita square rootkan sebelah kiri, kita square rootkan sebelah kanan, itu satu cara. Cara kedua, kita pindahkan salah satu ini ke kanan, Then, lepas tu baru kita square rootkan dia, baru kita kuasa dua kan dia. Boleh tak? Okay. So untuk contoh ini kita nak follow contoh sebelum ni iaitu kita nak asingkan salah satu daripada set ini ke sebelah kanan so katakan saya pindahkan uh, set X ini ke sebelah kanan yeah? so dia akan jadi uh, sebelah kanan ni dia akan jadi 4 tolak set X lah so maknanya saya nak pecahkan ini kepada dua bahagian so kita akan dapat macam ni lah nampak ya yeah? saya pindahkan ini ke sebelah kanan so boleh tak kalau saya pindahkan uh, set x wah x plus 1 ini ke sebelah kanan boleh tak ada masalah mana mana boleh asalkan kita pecahkan dia kita pisahkan dia boleh so bila kita dah pisahkan dia macam ni maka kita squarekan dia kita kuasa dua kan ke dua belah ya yeah? perlu kuasa dua kan ke dua belah dan prosedur macam biasa ya yeah? ha. Uh, so jadi kita akan lihat <coughs> sebelah kiri ini bila kita squarekan dia kita dapat X tambah 1. Sebelah kanan ini, kita kena kembangkan dia. So, be careful here. Jangan buat silap. So, dekat sini, kita akan dapat 16 tolak 8 set X plus X. Dan kita perkemaskan pengiraan kita. Sampai dekat sini, kita kena buat sekali, sekali lagi kuasa 2 kan. Ke dua-dua belah. Dan akhirnya kita akan dapat nilai X. 225 per 64. So, that's it. Settle dekat situ. Boleh? Okey. Contoh yang terakhir adalah kalau kita tak nak pisahkan set tadi. Okey, kita ambil contoh lain. Nampak tak ini? Selesaikan persamaan, selesaikan persamaan berikut. <coughs> so dalam hal ini, katakan kita tak nak pindahkan uh, salah satu set ini ke kanan. Kita just remain as it is. So maksud dia kita nak uh, kita akan kuasa dua kan kedua-dua belah exactly macam mana dalam soalan. So, kita akan squatkan sebelah kiri, kita akan squatkan sebelah kanan. Boleh? Kita tengok what happen. Alright? Apa bezanya dengan cara yang tadi tu? Baik. Bila kita buat cara yang macam ini, kita akan berkemungkinan antara bezanya ya, yeah, adalah kita mungkin akan berdepan dengan dua nilai X. Hasil kita. Kejap. Cuba tengok jawapan kejap. Nampak tak? Bila kita cuba selesaikan dengan cara macam ni, kita mungkin akan berdepan dengan dua nilai x. Kita expect satu nilai x betul tak? So kita akan kita mungkin akan berdepan dengan dua nilai x di mana kita kena decide yang mana satu jawapan yang sebenarnya. Cara dia mudah aja kalau kita dapat dua dua nilai macam ni, kita masukkan, kita substitutekan nilai-nilai ini ke dalam persamaan asal. Ini. Ni, masukkan, tengok dapat tak 3? So, tadi kita dapat kosong kan? Kosong dengan negatif 3 per 4. Cuba kita masukkan kosong. Kalau kosong dekat sini, kita dapat apa? 1 tolak uh, kosong. 1 tolak kosong dapat 1. Set 1 sama dengan 1. Ok, this part dapat 1. Tolak. This part berapa? 1, uh, no. kosong tambah 1, 1. So, square root of 1. So, 1 darab 2 dua. So, negatif dua. So, satu tolak dua. So, satu tolak dua tak dapat tiga. Nampak tak? So, kalau kita substitute x equal to zero dalam sini, kita tak dapat tiga. Maka kosong tu bukan jawapan dia. Okay? Ha, so, yang ini, x sama dengan kosong bukan penyelesaian. Kerana dia tidak memenuhi persamaan asal. Maka, x sama dengan negatif tiga perempuan empat lah adalah jawapan dia. So, kalau kita tak percaya, kita boleh masukkan X sama dengan negatif 3 or 4 ke dalam yang tadi tu, kita pastikan dapat jawapan tiga. Okay? Right. So, jadi kalau kita lihat aa, dia punya pengiraan dia, ada dia mungkin sedikit complicated. Ya? Yeah? So, di mana apabila kita kuasa dua kan kedua-dua belah, so sebelah kiri kita kena buat secara manual ya. Yeah? Kena buat secara manual, kembangkan, nampak tak ni? dia semakin panjang dekat sini. Nampak tak? Kita squatkan sekali. Lepas tu dia kita produce macam ni. Panjang. Sebelah kanan ni tak ada masalah. Kita dapat 9 kan? Sebelah kiri tu panjang. So, jadi apabila kita perkemaskan pengiraan. Nampak tak kat sini? Susun, susun, susun semula elok-elok kat sini. Dan kita akan dapat betul macam ni pula. Bila sampai sini. Kita kena squatkan sekali lagi. Kena kuasa dua belahkan sekali kedua-dua belah sekali lagi kita akan dapat yang ini kita selesaikan kuadratik ini, nampak tak? bila sampai peringkat ini kita dah nampak x ini dah x kuasa 2 bila x kuasa 2, memang sah kita akan dapat dua nilai x punya ok, so uh, bila kita cuba selesaikan kita factorize kan apa-apa yang patut kita akan dapat dua jawapan dapat dua nilai x tapi salah satu itu adalah jawapan dia Okay So kita kena check lah sebenarnya Apabila dalam eksponen ini Apabila kita dapat lebih daripada satu jawapan Kita kena jeling-jeling juga Kena tengokkan sama ada dua-dua itu Satisfied dengan kita punya equation tu Kalau dua-dua tu ok kita ambil lah Kalau tak ok kita pilih yang ok Ah, ha, Dalam contoh ini kosong ni Kita kena ignore lah So kita kena ambil yang ini Ini sebagai jawapan dia. Okay guys, so saya rasa sampai situ dulu video kita untuk kali ini. Kita akan sambung dalam video yang akan datang. Thanks for watching. See you in the next video.